berapa persen, 0 hingga 1 tu berapa yang fracture antara liquid dengan vapor. So H4 biasanya dah tahu kan, H4 sama dengan H3. So cari X dia. HF tu carilah dekat temperature, the given temperature, the given temperature, T4. HF dengan HFG. Dekat mana sir? Dekat property table eh? Haa, dekat property table. Temperature dekat temperature at 4, cari dekat HF dengan HFG tu cari dekat T4 tu. Temperature at 4. Okay sir. Mana lagi ni? Tak lama lagi ke? Tengok bola. Baru tengah. Kita tak nak masuk lah dah. Sir? Ya. Sebabnya untuk keep out H2 minus H1 kan? Hello? Tengah ke? Sekejap. Tadi mengenai soalan Amin yang untuk Q out soalan assignment A tu. Untuk Q out Q kat situ bukan Q. Kat situ word in. Word in. Okay. Q bukan dekat compressor, Q dekat condenser dengan evaporator. Q in dengan Q out dekat condenser, sorry, Q cooling dengan Q heating dekat condenser dengan evaporator, bukan dekat compressor. Compressor word in, W in. M dot H2 atau H1 kan? Okey, so dan lebih 12 minit. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat tengah hari semua, apa khabar? Jelas tak suara saya? Ataupun, ya, selesaikan setting. Hello? Jelas tak? Jelas tu. Hello? Dengar? Dengar saya dengar. Okey, boleh dengar. Saya tak dengar tadi. Okey. Saya tunggu ke mana sebenarnya. Okay, so hari ni kita akan complete ke chapter 5 ni. Okay, so chapter 6 tak ada calculation langsung, just introduction je. Tapi untuk chapter 5 ni kita ada satu lagi part untuk apa namanya, piping network in series and also parallel. Okay, so tapi sebelum tu saya nak discuss untuk assignment 2, group assignment. You are prefer 2 minggu ataupun seminggu dia punya due date?
Dua. Soalan dia mudah. And then sebab ramai 5 orang. Kalau you kalau saya bagi 2 minggu pun you akan buat dekat masa 2 minggu tu kan. Nanti dah ganggu, dah kacau apa namanya study week. So kalau saya bagi seminggu you buat tak kacau study week lah. Mana lagi prefer? Boleh tak saya 2 minggu? Saya prefer 2 minggu. Minggu ni kita orang busy. Back dengan test. Tapi tak apa. Saya tak ada masalah. Tapi you all jangan ada komplain sebab minggu test. Right? Minggu, kalau kita 2 minggu, hari ni dah 12. Dia akan ke 26. 26 Julai. You all exam berapa bulan? Start. First exam. Kalkulus 28. 28 eh. So saya tak ada masalah. Saya cuba tak kacau you all punya study week je lah. Sebab assignment 2 ni chapter 5 kena habiskan dulu baru boleh bagi. Hari ni kita dah habis chapter 5. So hari ni lah chapter 5 akan assignment 2 akan start. Saya tak ada masalah tapi saya risau you all punya study lah. Mungkin dia akan drag ke study week. 26 tu dah masuk exam week. Exam start bila? 23. 28 first paper. Tu first paper kalau ikut jadual berapa? 23. 24. Semua first paper 28 eh? Kalau semua first paper 28 tak apa. Tapi saya minta tolong sangat jangan tunggu sampai 26 baru nak buat. Sebab sepatutnya 26-27 tu you dah study untuk calculus ya. Calculus tu bukan senang kan. Sebab assignment ni sangat senang. Sangat senang. You faham hari ni. You faham minggu lepas. And then buat untuk 5 orang. You boleh buat dalam masa 2 jam siap. Complete. So it's up to you. So saya akan buat sampai 26. Tapi saya minta tolong jangan 26 tu baru nak buat. So kalau 26 baru nak buat, dia akan kelam kabut. Dia nak study untuk apa? Untuk exam lagi. Okay? Sebab saya consider ni group work. Group work maknanya kalau you delegate kerja tu betul-betul, tak ada masalah. 2 jam boleh siap. Tak payah kacau hari-hari lain. Yang tu yang saya harapkan. Ada test. Patutnya dia minggu ni tak ada test kan? Dia kena start dengan test yang ni bukan subjek-subjek bukan main programming semua ni. Yang tak ada exam. Kalau exam, kebanyakannya start dengan minggu exam lah. Tapi tak apa, saya tak ada masalah. You punya coursework takkan keluar sebelum exam bila? PJM 442 exam bila? 7 Ogos. 7 Ogos? Okey, boleh lah. Saya ingat 30, bukan 30 eh. Siapa cakap 30 lepas? Saya cakap 30. Saya. Oh, bukan. Bukan 30 eh. So 7 Ogos. 7 Ogos sempatlah. Sempatlah untuk saya marking and then dapat markah. Semua dengar cakap saya, jangan buat last minute. Sebab kerja ni senang. Dan group work. Kalau boleh settlekan minggu exam tu dah start 25 tu, dah tak ada apa yang you kena submit lah. Fokus untuk exam je. Yeah? Okay sir, boleh. Baik sir. Sebab hari Khamis ni pun kita kelas kejap je, you dah, saya akan bagi you buat assignment lah. Boleh? Boleh sir. Okay, so kita sambung ni sikit ya untuk Fighting Network in series and parallel. Okay, so sama macam you all belajar electrical punya circuit,
break punya circuit, you ada series and then ada parallel. Okay. So for mana? Okay. Semua okey ke? Ataupun ada yang cewa inggilan kalah ke apa tak ada? Semua boleh belajar ni? Cewa sikit biasa. Boleh. Saya dah masuk umur 30 muda sangat. Masuk umur 40 ni dah tak tengok bola dah. Saya tak tahu kenapa. Tiba-tiba hilang minat tengok bola. Kalau saya zaman-zaman umur you all ni, tengah belajar memang kedai mamak tu sampai pukul 2-3 pagi lah tengok bola kan. Tapi sekarang ni dekat umur dah jauh lagi dengan 40 dah tak minat langsung tengok bola. Tak tengok, tak kenal lah player. Okay. Last saya kenal player siapa? Kalau Manchester tu Rooney, Berbatov, siapa lagi? Ferdinand, Widdick, Evra. So lama sangat lah. Zaman-zaman, zaman-zaman tu saya apa tengah belajar degree lah. Sekarang semua tu dah jadi coach kot. Kan? Tak main lah. Okay, so saya punya ni tak nampak lah. Okay, so untuk typing network in series and parallel, two parameters that need to be considered for this series. Number one is related to flow rate. And then number two is related to head loss. Okay, so for pipe in series, apa nama dia? Piping network. Series. This series, maknanya you have a variation of different diameter of pipe. Okay, so this is what we call series. Okay, so you have D1, diameter D2, and diameter D3. Okay, so this is series network. Okay, so for the series, first we need to understand about the flow rate. Okay. So for the flow rate, for the series, flow rate is always constant. Okay, so flow rate is always constant. So this is to satisfy the conservation of mass. Okay, so flow rate constant. Okay, in order to satisfy conservation of conservation of mass. Okay, so in equation for the series network here, let's say we have V dot one, V dot two, and then V dot three. Okay, so constant mean that V dot one is equal to V dot two equal to V dot three. Okay, V dot equation dia macam mana? V dot equation dia macam mana? Flow rate? V dot equals to V over A. V dot equal to apa? A times V. A times V. Okay, so ada nak masuk ke?
Ada. V dot sama dengan A1, V1, A2, V2, A3, V3. Okay. So, untuk case ni, untuk parallel, untuk series network, diameter is different. Okay. Variation of diameter, diameter 2, diameter 3 and diameter 1 tak sama. Okay. So, kalau diameter tak sama, dia punya cross-sectional area pun tak sama. Betul? Setuju? Setuju, sir. Okay. So, area makin kecil, tapi in order to maintain the flow rate, apa yang akan increase? Apa yang akan increase in order to maintain the flow rate? Velocity. Velocity akan increase. So, that's why makin kecil diameter, velocity akan lagi tinggi. Okay, so V2 is higher than V1, V3 is higher than V2. But apa? Sebab in order to maintain the constant flow rate. Boleh? Setuju? Setuju. Setuju, sir. Okay, so number two, head loss. Head loss ni apa? HL, dia punya unit. HL. Okay, head loss ni consider both major and minor losses. Okay. So, for the head loss, for the series pipe, head loss dia adalah, head loss dia tak constant. Okay, maknanya, head loss total equal to head loss in pipe 1 tambah head loss in pipe 2 tambah head loss in pipe number 3. Boleh? So maknanya, sebab apa dia tak sama? Sebab ingat tak equation untuk head loss? Head loss equation dia ada apa? Sorry. Equation head loss macam mana? F V squared over ataupun F L over D tambah dengan sigma K A. Betul? So yang ni major, yang ni minor. Betul? Setuju? Setuju, sir. Okay. So maknanya head loss dia tak akan sama. Sebab apa? Head loss ni berdasarkan kepada length and also diameter. Betul? So different diameter will produce different type ataupun different losses. Okay, for the major losses. So apa losses? For the major losses, kita kena cari losses based kepada friction. Okay, and then we need to determine the friction factor. Betul? And then friction factor for different length and different diameter, kita akan dapat different value of F. So that's why dia punya head loss tak constant. Kita kena tambah summation of head loss in pipe 1, pipe 2 and pipe number 3. Yeah, boleh? Boleh, sir. Okay, so yang ni untuk series. Okay, and then parallel. Okay, untuk pipe parallel, so let's say kita ada
Okay, so untuk parallel, so this is parallel. Okay, so let's say this is point A. Summation, dekat junction ni kita letak point A dengan point B. And then, this is pipe number one, this is pipe number two, and then pipe number three. Boleh faham tak ni? Dia punya gambar. So let's say you have V here, V dot, and then kat sini V dot out. Okay. So V dot A, V dot in, V dot B adalah V dot out. Okay, boleh? Okay, so sama, number one, flow rate. Okay, flow rate untuk parallel, dia tak constant. Okay, so flow rate for parallel network, for the parallel network piping system, flow rate is not constant. Okay, so flow rate akan bertambah. Okay, so that's why V dot A, okay, kalau kita tengok dari sini, V dot A equal to V dot 1 tambah V dot 2 tambah V dot 3, jadi tambah sama dengan V dot B. Okay, so this is the flow rate. Okay, so flow rate untuk parallel dia tak constant. Okay, kita kena tambah V dot 1 tambah V dot 2 tambah V dot 3. Boleh? Boleh, sir. Okay, so untuk head loss, sama, major and minor head loss. Head loss untuk parallel part, it must be constant. Okay, so untuk parallel, head loss total constant. Okay, so head loss 1 sama dengan head loss number 2 sama dengan head loss number 3. Okay, so this is how to understand about the flow rate and also head loss for series and parallel network for the piping system. Boleh? Boleh. Ada soalan? Okay, so kenapa dia constant? Okay, so tak ada soalan, saya tanya kenapa dia constant. The first reason why the head loss is constant, because based on principle, head loss is basically equal to pressure different. Okay, so let's say we have point A and point B, junction at A and B. Pressure at A and pressure at B must be equal. Bukan equal, maksud saya pressure B, walaupun lalu ikut pipe 1, pipe 2 and pipe 3, pressure at B ni sentiasa sama. Same goes pressure at A. Okay, dia akan sentiasa sama, tak kira pipe 2, atau pipe 1 atau pipe 3. Okay, so that's why the head loss mesti sama. Head loss 1 sama dengan head loss number 2 and then sama dengan head loss number 3. Okay, so this is related to the series and parallel network, piping network. Boleh? Ada soalan? Ada, sir. Okay, so this is example multiple pipe loop system. Okay, so in this case, the flow rate through pipe 1, okay, so this is pipe 1, equal to the sum of flow rate through pipe 2 and pipe 3. Sebab apa? Pipe 2 and 3 ni parallel ke series? Parallel. So that's why V dot 1 ni, V dot 1 ni series, V dot 1 equal to V dot 2 tambah V dot 3. Okay, so this is about the flow rate. And then, kita tengok head loss. How about the head loss? Okay, head loss total sama dengan head loss 1, okay, head loss in pipe 1 tambah
Apa? Head loss pipe 2 dengan 3 sama ke tak? Sama. Sebab apa? Sebab dia parallel. Okay, sama dengan head loss. Sorry, tambah dengan head loss pipe, pipe 2. Ataupun sama juga dengan head loss 1 tambah head loss pipe number 3. Sebab apa? Sebab pipe number 2 dengan pipe number 3 dia punya head loss constant ataupun sama. Boleh? Okay, ada soalan? Ada tu. Okay, so kalau ada soalan, kita cuba buat yang ni. You all buat dulu. Baca. Cuba buat sendiri sebab saya nak betul-betul tahu kat mana you faham, kat mana you tak faham. Okay? Kalau ada soalan, tanya. Sebab kalau you faham buat yang ni, tak ada masalah dah untuk assignment ke, untuk assignment nanti.
okey ke? Tengok betul-betul, analyze apa yang ada, kat mana major losses, kat mana major losses. Nanti kita check jawapan. Kalau boleh buat ini, malam ni esok terus siap assignment. Semua okey ya. Kita dah masuk minggu 14 dah ni. Saya harap semua okey lah. Kita ada ODI ada for semester yang ni? Ada yang baru masuk daripada diploma eh? Betul saya. Ada diploma. Dah setahun lah kan? Dua semester. Dia masuk semester tiga kan? Tiga empat. Ke ni semester pertama? Ni semester pertama kita sekarang. Oh, semester pertama. Okay, so saya pun tak, saya tak berani nak menjanjikan akan apa nama ni, akan ada, kita akan masuk face to face dalam masa terdekat ni, tapi kita sama-sama doakan boleh masuk dalam masa terdekat ni sebab kita faham lah, kita semua dalam situasi yang luar biasa, kita all kena buat assignment sendiri, assignment pun kena buat sendiri, maksud saya kena buat dekat rumah, kena dalam masa sama kena jaga adik, kalau ada adik kena tolong mak ayah, kalau yang apa nama ni, kena tolong mak ayah tu, so tu saya selalu pesan, cuba kontrol masa, time management eh, time management dengan stress management tu sangat penting lah sekarang, sebab kita pun faham, kita dari segi daripada pihak pihak industri tu sudah faham. Kita cuba faham dengan mengurangkan assessment. Assessment tu kita kurangkan. So kalau untuk contoh KJM442 ni, sepatutnya you all ada 2 test. Test 1, test 2 dengan satu exam. Satu exam, dua assignment dan satu quiz. Okay? So banyak, tapi sebab kita faham semua ODL ada kekangan masing-masing, kita kurangkan test, kita buang terus. Okay, test 1, test 2 kita buang terus, and then kita exam tu akan ada exam 1 dengan exam 2. Okay, so assignment instead of kena buat individu, kita suruh buat group assignment. So hopefully student kena take advantage lah benda-benda macam ni supaya you all boleh kurangkan dia punya burden, tekanan ataupun tekanan, stres buat kerja banyak kan kalau buat seseorang. So cuba gunakan, saya tak tahu khusus lain, tapi untuk khusus saya, kita orang ni KJM44 pun kita cuba saya upaya untuk kurangkan tekanan, kurangkan kerja. So that's why try to appreciate semua benda ni, sebab nanti kalau semester depan, kalau dah boleh masuk lab, dah boleh masuk universiti balik, benda ni semua dah tak ada lah. Kita akan return balik ke test 1, test 2, final exam, group assignment pun dah tak ada, semua assignment ini. Boleh eh? So faham eh? Khusus saya macam tu kat ke? Saya rasa sepatutnya macam tu lah. Assignment tak banyak, tapi saya faham ada lecturer yang suka bagi assignment. Saya pun tak tahu kenapa dia suka bagi assignment yang terlalu banyak. Okay, sebab saya lagi kurang assignment lagi saya suka, banyak assignment lagi banyak yang mati. Okay, so cuba apa
cuba adapt lah dengan situasi tu. Sebab pembelajaran you all kat universiti ni, kita nak prepare supaya you all jadi seorang yang apa, engineer yang betul-betul berkualiti lah. Okay, sebab mungkin masuk kerja nanti tekanan dia pun mungkin 10 kali ganda daripada apa yang you all hadapi sekarang ni lah. Okay, there. Alright. Saya pun kadang-kadang terfikir saya jadi macam pesarah yang sangat boring. Sebab saya tak pandai melawak, saya tak pandai nak ambil hati. Sebab saya tak tambah saya memang baru balik, and then baru start mengajar balik selepas cuti 3 tahun. So saya tak tahu nak tackle macam mana student supaya student tu happy masuk kelas macam orang lain. So that's why saya kurang melawak, saya tak pandai nak buat lawak. Saya nak cakap benda lain pun saya takut you tak berminat. So memang saya mengajar je lah. Tapi kalau untuk face to face tak macam ni. So face to face tu lain lah. Okay, so saya minta maaf lah. Mungkin ada yang mungkin kata saya boring. So saya akui lah nama boring sebab saya memang tak tahu macam mana nak tarik perhatian untuk student suka dalam kelas. Macam mana happy, attraction tu saya tak tahu macam mana. Okay? Tapi tak apa, saya objektif utama saya nak you all belajar and then dapat knowledge untuk KJM Pokok tu. Sebab apa? Sebab apa yang saya ajar ni you all akan guna walaupun tak banyak, sedikit walaupun tak banyak yang you akan guna, tapi ada ilmu yang memang akan guna sampai bila-bila untuk fluid dengan thermodynamics ni. Yeah? Boleh. Sekarang ni tu saya faham semua netizen tengah meluahkan perasaan marah kat semua pesarah, terutama pesarah UiTM. Itulah saya cuba reflect, mungkin saya pun rasa takut takut saya pun membebankan pelajar. Simplify apa yang saya nak ajar. Saya ajar benda-benda yang sekali saya ajar terus lo faham. So macam itulah. So kalau baca Facebook komen tu memang mengguris hati lah. Tapi tak apa, sebab netizen memang macam tu kat Malaysia ni. Semua benda dia nak, semua benda dia orang tahu dan sangat pandai. Kita faham, kita terima je lah. Ya? Yeah. Ada yang dapat jawapan? Tak dapat. Belum dapat lagi. Ada yang dapat? Ada yang dapat boleh beritahu. Kita boleh check. Saya saja je minggu terakhir ni. Saya nak berkenalan dengan you all. Saja je. Cakap lebih sikit. Sebab sebelum ni masuk kelas kita mengajar. Habis kelas dah habis, macam tu je. Tapi ni minggu akhir, saya cuba nak cakap lebih sikit lah. Ada yang dapat Z1?
Saya tak dapat, sir. Apa? Tak dapat? Saya tak dapat. Boleh? Tapi ni guna equation Bernoulli kan, sir? Haa, sama lah. Jadi kita buat minggu lepas. Masya dapat? Boleh? Tengah kira, sir. Okey. Ah, lebih kurang macam ni lah. Cuma ni dia dah simplify senang sikit. Jadi kita buat lagi habis lah. Cuba buat dulu, fahamkan dulu untuk tengok balik nota. Tak boleh tunggu saya bagi jawapan je, dia tak belajar terus eh. Rugi masa kelas ni. Sir, dua-dua ni open reservoir kan? Haa, kalau gambar ni memainkan sekejap, saya on mic lah. Okay. Gambar ni kalau tengok macam ni memang dia open lah, open reservoir. Last ni lah, from a large reservoir tu, dan dia open lah. Maksudnya daripada contoh sungai ya, sungai semua dalam gambar ni dia betul macam tu lah. Sungai atau petaki yang terbuka. Okay, so kita tengok eh, water at 10 degree C given temperature 10 degree C, rho density equal to 999.7 kilogram per meter cube. Mu ni apa? Mu apa? Rho density. Mu ni apa? Dynamic. Viscosity. Viscosity. So mu is the dynamic viscosity. Flows from a large reservoir. Okay, mid large reservoir. This is large reservoir to a smaller one, this smaller, through a 5 centimeter diameter cast iron. Okay, so dia bagi diameter pipe equal to 5 centimeter ataupun berapa ni, 0.05 meter, betul? Yes. Ni apa? Epsilon ni apa?
Epsilon ni apa? Epsilon equal to apa Aisyah? Relative roughness. Roughness. Dia tak relative lagi, dia roughness lagi. Okay. Relative kalau dah bahagi dengan D. Bahagi dengan diameter. Baru dia relative. Ni roughness 0.00026 meter. So roughness ni kita guna untuk apa biasanya? Nak cari guna, nak cari F eh, relative roughness tu kan. Okay. Determine the fine. Dia sudah ada apa ni? Fine. Mana? Z1. For a flow rate of 6 liter per second. 6 liter per second ni apa? V dot. V. V dot dia bagi 6 liter per second. Sama dengan berapa ni? Kalau meter per second, 2 liter tak boleh masuk dalam equation. 0.006. Bahagi dengan? 1000. Okay, so based kepada gambar ni, eh, this is the schematic, schematic diagram. Okay, boleh eh? Okay. So kita tengok schematic diagram, 1 tu kat mana, Z1 ni, this is Z1. Z1 is open to the atmosphere, open to the, same goes for 2, open to the atmospheric pressure. Okay, so kita tengok, dia bagi ni, dia bagi apa ni? Sharp edge, entrance, KL, 0.5, ni apa? Ni untuk apa? Minor loss. Minor losses. Okay, dia bagi ni satu. Dia bagi apa ni? Standard elbow flange. KL 0.3. Dia ada bobit berapa ni? Sini satu. Kat sini? Satu. Ada dua elbow. Betul? Betul. Yes. Okay, lepas tu dia ada. Ni dia ada. Gate wall fully open 0.02. And then last kali ni. Ada satu lagi ni. Ada exit. Okay, exit pun consider as minor losses. Maksudnya dekat entrance pun ada minor losses, dekat exit pun ada minor losses. Okay, boleh? So, kiranya entrance pun kita assume KL equal to 1 ke saya? Eh, ni dah, dah bagi dah kat entrance. Ni entrance. Oh. Dia masuk ke sini. KL 0.5. Okay, so solution. Okay, so first, equation apa yang kita nak guna? Bernoulli. Bernoulli equation. Okay, so Bernoulli equation. Okay, Bernoulli equation macam mana? P1 over rho g alpha V1 squared over 2g plus Z1. Ada pump ke tak? Tak ada pump eh. Biasanya daripada tempat tinggi ke tempat rendah kita tak guna pump. Okay, so daripada tempat rendah ke tempat tinggi definitely kita kena ada pump. Kalau tak, air tu tak boleh nak mengalir ke tempat lebih tinggi. Okay, and then V2 rho G plus alpha V2 squared over 2G plus Z2 plus HL. Okay. Ni, this is Bernoulli equation. Boleh? Boleh, sir. Okay, so simplify, saya cakap macam mana nak simplify Bernoulli equation. Tengok, dia pun point 1. Okay, this is point 1 and point 2. Tengok, dia open to atmosphere ke tak? Dia open ataupun tertutup? Open. Open. Ha? Open. So open. Open to atmosphere. So maknanya P1 sama dengan P2 sama dengan PPN. Okay, so P1 sama dengan P2. So kita boleh cancel out. Betul?
Setuju? Setuju. Setuju. Okay, so kita tengok P1 dah. Kita tengok velocity. Velocity 1, velocity 2. Ada velocity ke tak? Ada. Air tu you nampak bergerak ke tak kalau dekat open reservoir? You nampak air tu static je, eh? Betul? Ataupun dia punya velocity is very very low. So that's why kita assume velocity 1 sama dengan velocity 2 sama dengan 0 because of large reservoir. Okay, boleh? So kalau you buka tangki air kat rumah you, tengok tangki air tu, you nampak surface dia bergerak ke tak? Ha, lebih kurang macam tu lah dia punya definition. Boleh? Boleh, sir. Okay, so V1 dengan V2 sama dengan kosong. So kita boleh cancel. Cancel out, betul? Setuju? Okay, so kita dapat Z1. Kita nak apa? Kita nak Z1 lah kan? Ni. Ni yang kita nak. Z? Z1. So, Z1 equal to Z2 tambah H, HF. Setuju? Setuju. Okay, so mana Z2 dah ada 4 liter. Kita kena cari H, HF. Okay, so HL ni apa? HL equal to HF major tambah minor. HL tambah minor. Minor. Ataupun HL major ni macam mana equation dia? F L over D V squared over 2G tambah sigma KL V squared over 2G. Okay. Ataupun V squared over 2G F L over D tambah sigma K KL. Okay, boleh? Okay, so kita tengok equation ni. Based on this equation, V dah ada belum? Velocity? Belum. Belum ada. So macam mana jadi velocity? V dot over A. V dot over over A. Okay. So carikan, carikan velocity. Find velocity from here. Saya dapat 3.06. Berapa? Saya dapat 3.06. 3.06. Jadi dia apa? Meter per second. Orang lain dapat tak? Dapat je. Sama. So kita dah ada V, beres. F. F kita ada tak? Tak ada. Tak ada. F ni apa? F adalah friction factor. Betul? So kita kena cari F. Find F. Ataupun kita panggil dia apa ni? Friction factor. Okay. So nak cari F kita kena ada apa? Kena ada Reynolds number. Dengan relative roughness tadi kan? Okay, boleh nak nama macam mana? Rho VV bahagi dengan mu. Relative roughness dia bagi dia. Haa, tu dia bagi. 0.00026. Tengok unit dia, meter. So, kalau meter, diameter pun mesti dalam meter. Berapa? 0.05. 0.05 meter.
Okay. So tolong carikan calculate Brinot number dengan apa nama ni panggil? Relative roughness. Brinot number saya dapat 117.03K. 117.03K kali 10 ke 3 ataupun 1.2 kali 10 kuasa 5. Kan? 1.17 ni sama dengan 1.2 kali 10 kuasa 5 ke? Okay, so ni relative roughness. Saya dapat 0.0052. 0.0052. Betul? Okay, so kita dah ada, orang lain dapat sama tak? Saya tak kira. Dapat sama, okay. Brinot number dapat 1.2 kali 10.05, relative roughness 0.0052. Betul? Okay, so lepas kita dapat tu, kita kena guna apa? Saya boleh check sekejap. Kena guna? Boleh check. Moody chart. Okay. So, cuba carikan saya F based kepada Moody chart. Saya nak ambil Moody chart saya dekat mana hilang dia. Okay. Okay. Okay, so Brinot number berapa? Satu point dua kali 10 kuasa 5 kat mana? 10 kuasa 5 mana? Okay, this is 10 kuasa 5 ni maknanya 1 kali 10 kuasa 5. Ni 1.5 kali 10 kuasa 5, ni 2 kali 10 kuasa 5. So, dan inilah antara 10 kuasa 5, 1 dengan 1.5. Okay, so kita draw straight line 1.2. Dibuat 1.2. Okay, faham? 1.2 kali 10 kuasa 5. Boleh? Boleh. Okay, so kita tengok dia punya ni apa? Relative roughness 0.0052. Mana? Ada tak 0.05? 0.005? Tak ada kan? Tapi okay, kita ada 0.04 dengan 0.006. Betul? Nampak tak? Betul. Okay, so maknanya 0.05 kat mana? Antara ni kan bahagi 2. Okay, bahagi 2 kita akan dapat 0.0005. Okay, so kita follow je curve ni. Boleh? Follow ke, this is 0.004 dengan 0.006. Okey. 0.005 bahagi 2. Bahagi 2 kita akan dapat 0.05 antara ni bahagi 2. So bahagi 2 kita akan dapat 0.0005. Boleh? Okay, so 0.0052 atas sikit lah daripada dia tu.
lebih kurang dekat situ. Okay, so draw straight line. So berapa tu? This is 0.03, 0.032, 0.034, 36, 38 dan 0.04. So di antara F 0.03, 3 apa tu? 0.03 dengan 0.032. Haa. So antara tu bagi 2 dia akan dapat 0.031 kan? Haa. So lebih tu 0.031 31 apa tu? 312 kot, lebih kuat eh 312. Boleh? Boleh faham? Boleh sir. Ada tak apa? 0.032. Alright, faham sir. Okay, so kita ada F. Kita ada F. Length dia berapa? Ni? Length kita tengok dekat graph. Berapa total length dia ni? Oh, dia bagi dah ni. Berapa? 80 meter. Okay. D, diameter dah ada 0.05. Sigma KL kita tak ada lagi. Okay. Sigma KL ni apa? Coefficient. Coefficient eh. Loss coefficient untuk minor losses. Okay. So kita, saya buat ke bawah ni eh. Nampak gambar ni. Sigma KL. Okay. So kita ada sharp edge. Sharp edge. Berapa? 1 kali 1 KL sama dengan 0.5. Betul? Lepas sub edge kita ada elbow. Ada berapa unit elbow? 2. 2 eh. So kali 2. So KL dia berapa? KL 0.3 kena kali 2 lah sebab dia ada 2 2 unit sebagai summation kan, campur semua. Boleh? Lepas tu apa ada lepas elbow ada apa? Ada waft, gate waft ni. Gate waft ada berapa? 1. KL ada berapa? 0.2. Last kali ni exit ada berapa? 1. KL ni berapa? KL 1. Okay, so total dia berapa ni? Total 0.5 tambah 0.6 1.1 tambah 0.2, 1.3, tambah 1, 2.3. Betul? Baik tiga. Yep. Okay, so kita dah ada sigma KL. So kita boleh kira lah ni. KL ni kan? So cuba kira-kira KL ni dapat berapa kita? V 3.06, gravity 9.81, F yang you dapat tadi, L 80 meter, D 0.05 meter and then campur dengan sigma KL. So try kira dapat berapa kita eh?
Berapa dapat HL? Saya dapat 24.92. 24.92 meter. Okay, so yang ni HL kita dapat. Soalan ni nak apa? Nak Z? Z1. Okay, find Z1. So Z1 sama dengan Z2. Z2 apa? Mana Z2? Ha ni, 4 meter tambah 24.92 meter. So jadi berapa? 28.92. Okay. Boleh? Boleh. So Z1 in order to deliver air at 6 liter per second, 6 liter per saat tanpa menggunakan sebarang pump, okay, tanpa menggunakan pump, kita perlu make sure Z1 ni, Z1 dia punya ketinggian adalah 28.92 meter. Boleh? Okey. Ada soalan? Faham, sir. Ha? Faham, eh? Faham, sir. Okey. So, last ada lagi satu. Yang ni ada pump. Nak tengok you faham tak kalau ada? Ada faham. Cuba buat yang ni. Jadi sekarang je lagi, eh. 1.20. 1.40 boleh? 20 minit. Buat betul-betul, eh. Okay, sir. Sama je. Cuma yang ni ada faham, eh. Tengok, eh. Alert kat sini ada. Ada faham. So, beza dia kat mana? Benda equation akan ada HP. Okay, very good. So, kita discuss je lagi, eh. 1.40 boleh? Boleh, sir. Okay.
Okey tak? Patut. Okey, sir. Ha? Okey. Okey. Boleh, sir. Kau berapa dapat house power? Double dot. 3.14 kilowatt. Alright, sama. So dia nak ni apa? Compute the pump horsepower. So maknanya mana? W dot. W dot equal to rho, rho what? Rho G. Rho G HP V dot. V dot. So dapat apa? 3.15 kilowatt. Anda dapat jawapan lain? Ada? Semua dapat jawapan sama? Ada dapat jawapan lain? HP berapa? HP untuk 3.15 kilowatt ni berapa? Kalau jawapan saya 56.8 meter. 56.8 meter. Saya dapat lain sikit, sir. Berapa? HP saya 58.04. Okey. W dot pump? 3.22. Ha? 3.22 K. 3.22. Saya rasa perbezaan F ni. Kalau 3.5, F berapa? Saya dapat 0.022. 0.022. 22. Yang ni? 3.22 ni? Saya dapat 0.023. 0.023, okay. So tak jauh. Kita tengok apa ni? Okay, so kita check. So kita nak cari horsepower. Kita start dengan apa nama ni? Benda di question. So, so P1 boleh cancel? Boleh. Boleh. P2 boleh. V1 boleh. V2 boleh. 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 So dapat HP sama dengan Z2 tolak Z1 tambah HL. So Z2 tolak S1 berapa? 36 tolak 6. Jadi betul? 36 tolak 6? Betul, sih. Okey, HL. HL. HL major. Campur HL. Minor. Okey, so V berapa V? Velocity? Saya dapat 2.88. Orang lain? Ni yang dapat 3.15 berapa? Sama 2.88. So, saya rasa beza dekat ni lah. F kot. Tak apa kita check. B squared. Over 3D. Jadi saya dapat 2.88. N over D sama. Siapa dengan sigma KL? Sigma KL berapa? 10.2. Sigma KL 10.2. Sigma KL. Semua dapat sama? 5.5, 5.5, 6.45, 6.45, 6.7, 6.7, 6.7, 9.2, 9.2 campur 1, 10.2. Yep. Betul eh? Okay. V 2.88. 29.81 F 0.022 eh L, L berapa dia tak bagi eh? L ada 22. D D masih 0.05
tambah 10.2. Ini dapat apa? HL sahaja. Kalau kau sopa 0.22, dua puluh tujuh. Ada poin eh? Meter. Yep, 27.005. Jom. 27.57. Okay. So dapat lebih kurang tu 57.58 eh. Kalau 0.022 ni, barat ia akan dapat 57. Betul? 57 meter lah, lebih kurang. Kalau 0.023 mungkin lebih lah. Boleh? Tapi 0.022 dengan 0.023 within the acceptance range lagi lah. Boleh? Boleh. Okay, so faham eh ni? Betul-betul faham? Jangan ada mistake. Boleh? Boleh. Ajar ni ingat eh. Nanti just buat revision dia untuk exam. Boleh? Okay. So, ada soalan? Tak ada soalan? Sir? Ha? Kalau dia close reservoir itu, sir, maksudnya velocity dia ada effect sir, instead of pressure? Velocity zero tapi pressure akan ada. Kalau close reservoir, akan ada pressure. Bila masa dia ada velocity ke? Velocity kalau dalam pipe ke? Dekat surface tak ada. Velocity ni sangat kecil. Velocity ni akan ada macam saya cakap itulah. Dia keluar daripada pipe. Keluar daripada pipe ke ada velocity lah. Contoh tapi ni tangki ni tak ada. You assume tangki ni tak ada. Air ni discharge macam ni. So this is point 2. So maksudnya air tu keluar dia lalu udara lah ni sir. Pressure dia sama sebab dia keluar, dia expose to the atmosphere. P1 sama dengan P2 sebab sama-sama atmospheric pressure. Tapi velocity akan tinggi lah kat sini kan. V1 ni, V2. So kat sini V2 is not equal to 0. V ni velocity, maknanya kalau V 0, air tu tak bergerak lah, air tu tak akan keluar. So maknanya V kat sini ada velocity. Okay, velocity is very high basically dekat discharge. Boleh? Alright. Lagi ada soalan? Tak ada. Okay, so assignment 2 akan masuk malam ni pukul 11.59. So saya akan set 2 minggu. Okay, 2 minggu. Jangan lupa isikan ES. Apa? Apa panggil ES ni? Exit survey eh? Boleh? Sekejap lagi C2, exit survey. Sebab kalau tak ada exit survey ni susah kita nak buat close loop kita punya pembelajaran ni. Entrance dah. Entrance pun ada 5 orang tak, eh 2 orang tak isi. Exit survey dah ada 11. Lagi 13 orang boleh isi. Boleh? Boleh sir. So terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa hari Khamis. Okay, so Allah, apa dia dah kat saya? Hari Khamis ni basically dah habis. Kita masuk chapter 6 sikit je. Chapter 6 basically tak ada apa pun. Dia sambung daripada chapter 5 ni. Pengenalan kepada pump dengan turbine. Okay.
Okay, pump, compressor dan thermal. Boleh? Boleh, sir. So, stay safe. Assalamualaikum. Bye-bye. Thank you, sir. Thank you, doktor.